Kau bagi teka-teki jap. Ni kau berapa apa? Cuba teka. Okey, aku cakap apa ni? Kena sekejap. Okey. I give you the answer. What plane is this? What country plane is this? Okey. Kalau siapa tahu, dia komen ni dekat sana. Komen dan share kat orang, kat kawan kau lah. Okay. Tu je sahaja. Eh, nampak ke? Nampak eh. Salah tu, dia bukan boleh share lah. Salah. Dia cakap aku menipu sebab ini teka-teki. Kena buat magic sikit. Aku tak magic macam mana. Oh, dah.